Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 31 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah dibenarkan discharge daripada ward adalah sebanyak 5,646 kes, iaitu bersamaan dengan 80.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 19 Mei 2020 jam 12:30 hari, terdapat 37 kes baru yang telah dilaporkan. Oleh itu, jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 6,978 kes dan jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 1,218 kes. Ingin dimaklumkan daripada 37 kes baru yang dilaporkan, 2 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Manakala 35 kes adalah penularan tempatan, di mana 22 kes adalah bukan warga negara Malaysia. Sehingga kini terdapat 11 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 6 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 1 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 114 kes, iaitu bersamaan dengan 1.63% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-114, iaitu kes 6,942, merupakan wanita warga negara Malaysia berumur 77 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan penyakit barah hati. Beliau telah dirawat di sebuah pusat perubatan di Pahang dan disahkan meninggal dunia pada 18 Mei 2020 jam 3:09 pagi. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada ahli keluarga beliau.